Pertama, kita dah turun membantu, membantu dari segi menyelamatkan mereka-mereka yang dilanda musibah. Selepas itu, kita juga dah, selepas air dah surut, kita turun padang untuk buat pembersihan rumah-rumah, contohnya di Taman Buana yang paling kritikal. Alhamdulillah, saya kerahkan sayap-sayap daripada wanita, pemuda, puteri dan AJK UMNO Bahagian. Kita turun, kita dapat membersih dan membantu mereka-mereka yang dilanda musibah di Parlimen Petaling Jaya. Lebih kurang 3,000 keluarga affected. Besar juga tu, 3,000 keluarga affected. Tapi Alhamdulillah, kita pun di negeri Selangor, kita bukan kerajaan, cuma di pusat dan sedikit Alhamdulillah. Jadi bak kata budak saya, buah cempedak buah nangka, paling tidak UMNO ada bersama anda. Itu yang kami dapat bantu serba sedikit di kawasan kita. Ya, daripada hari pertama, macam saya kata, hari pertama kita dah ada di kawasan tempat-tempat yang dilanda banjir. Dan juga kami juga selain membantu di Parlimen Petaling Jaya, kami dapat lempahan daripada Shah Alam. Sebab UMNO Bahagian Petaling Jaya dengan Shah Alam dia border. Ini macam ni contoh, batu tiga. Jadi kita dapat lempahan dalam 50 orang daripada 9 keluarga, yang mana mereka duduk dekat Seksyen 25 rumah kawasan diorang banjir. Kita dapat selamatkan diorang, kita letak diorang dekat Dewan Seri Lindungan dan kita menjaga mereka selama seminggu. Selain daripada kita sendiri turun menjaga di kawasan kita, pendekatan kita kalau nak ikutkan bukan sekadar banjir. Daripada mulanya musibah landa di negara kita, kalau kita mesti ingat COVID-19 0.1 daripada permulaan hingga ke ini, kebajikan diteruskan, apatah lagi musibah yang banjir ini. Kita turun sedia membantu dan kita membantu sehingga ke hari ini masih lagi. Contoh macam pagi ini kita turun dengan Datuk Syed Maslan membantu di kawasan kita, memberikan sumbangan-sumbangan sebaik mungkin untuk meringankan sedikit kebanan mereka. Tapi Alhamdulillah, atas inisiatif UMNO Barisan Nasional daripada pusat, saya mengucapkan jutaan terima kasih khususnya tak terhingga kepada Presiden Parti Datuk Sri Zahid Midi yang datang turun sini ke Padang. Beliau turun baru-baru ini minggu lepas bersama UMNO Malaysia, dan hari ini pula second round datang oleh SUA, Susah UMNO Malaysia, Datuk Sri Mak Waslan memberikan bantuan satu persatu. Hari ini saya juga dipahamkan Datuk Mak Waslan mula-mula katanya dapat 100 keluarga bantuan makanan asas, barangan asas. Tapi atas keprihatinan dan YB, dia terus tambah lagi, jadikan 150 untuk 150 keluarga ini dapat. Terima kasih YB. Saya doakan moga Allah permudahkan dan Allah jauhkan segala musibah kepada negara kita. Selain daripada pandemik COVID-19, kita juga sedia maklum dan sedar pada hari ini keadaan fenomena luar biasa dari segi alam sekitar, and according to meteorology di negara Malaysia akan berlaku fenomena yang kita tidak pernah alami. Itu mengikut meteorology. Walaupun kita terus berdoa, tapi ingat UMNO Barisan Nasional berpisah tiada bersama rakyat Parlimen Petaling Jaya dan juga khususnya kepada rakyat Malaysia, terbukti jauh lagi lebih baik untuk menjaga kebajikan rakyat khususnya. Kita doakan, ini pun dah masuk 2022, saya ucapkan selamat tahun baru kepada rakyat Malaysia. Ayolah, mari kita bersama, kita jaga kita keluarga Malaysia, dan UMNO dan Barisan juga Nasional lah satu-satunya parti yang dapat membela nasib rakyat. Untuk PRU15, jom kembali balik.